السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالإسلام ربا وبالإسلام دينا، بمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم نور حياتنا بالإيمان، ونور معرفتنا بالإيمان، وأخلاقنا بالإيمان والإسلام. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب العالمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Sadaqallahul Azim, yang bermaksud, dan tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk mengabdikan diri kepadaku, dan aku tidak menghendaki rezeki sedikit pun daripada mereka, dan aku tidak menghendaki mereka memberi aku makan. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala ialah Tuhan yang Maha Pemberi rezeki, yang punya segala kekuatan, lagi sangat kokoh dan padu. Az-Zariyat ayat 56 hingga 58. Az-Zariyat merupakan surah yang ke-51 daripada Al-Quran. Berbahagia sahabat saya, adinda saya Al-Fadil Ustaz Syahriza Kabur Zaman, yang juga merupakan seorang tokoh pendakwah semasa dalam masyarakat kita. Dan sekira kalau dapat sebenarnya beliau di sini, bukan di belakang sana, di pentas bersama saya, tetapi beliau telah diberikan tugas mempengerusikan majlis. Jadi beliau cerdiklah daripada saya nampaknya, tak perlu banyak bercakap. Alhamdulillah, kita ucap terima kasih kepada yang berbahagia, tuan rumah sekeluarga, Tuan Wan Azman dan isteri, anak-anak dan keluarga, dan kepada rakan taulan sahabat-handai, keluarga, jiran, bersama-sama pada pagi ini.
di mana pertemuan ini bukan kecil maknanya kepada kita, satu pertemuan yang amat besar kedudukannya dalam Islam, yang disebut Nabi sebagai taman syurga, sesuatu yang wajib melekat dalam kehidupan beragama kita, kerana ilmu adalah nadi jantung kita, kerana ilmu adalah pemandu kepada kita, dan ilmu penyelamat buat kita. Apalagi pertemuan-pertemuan sebegini dilangsungkan dalam suasana yang sebegini indah, memberkati kediaman tuan rumah sekeluarga khasnya. Mudah-mudahan menjadi taman syurga di bumi sebelum taman syurga yang sebenar-benarnya. Allahumma amin. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, lakaran kepada tajuk kita pada pagi ini adalah memetik daripada tulisan yang tak seberapa sebenarnya, yang telah saya nukilkan dalam kitab atau buku bertajuk Akhirat Fus di muka surat ke-82 dalam buku tersebut, di mana perkataan berbunyi begini: memburuk kemanisan iman. Bila hati benar dengan iman, maka akan benarlah akhlak dalam beramal. Apabila hati berbohong daripada iman, maka akhlak akan hancur dan musnah. Pemandu dalam hidup adalah iman. Apabila iman menjadi pemandu, maka perjalanan pasti selamat ke destinasi. Itu antara lakaran wording yang berada pada muka surat 82-83 dalam buku Akhirat Fus. Sekadar lakaran daripada hati nurani saya setelah membaca beberapa tulisan nota yang diungkapkan oleh para alim ulama salafun salih. Antaranya disebutkan oleh Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, menyatakan bahawa memburu iman suatu perjuangan. Memburu iman adalah suatu jihad dan perjuangan. Kerana iman tak akan datang bagaikan pipi melayang, tapi iman perlu diusahakan, dicari, diraih. Itulah iman. Dan berkata juga Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, dengan iman maka perjalanan hidup kita akan memberikan titik kebahagiaan. Kerana iman adalah kesuburan, menyuburkan hati yang sakit. Iman masuk, hati jadi segar. Jiwa yang sakit bila hati diserami iman, hati menjadi baik. Akhlak yang buruk bila iman sirami jiwa kita, akhlak makin mulia. Maka iman sesuatu sinaran yang penting dalam beragama. Demikian disebutkan oleh seorang ulama yang bernama Al-Imam Asy-Syaukani, seorang tafsir yang terkemuka, juga menukilkan dalam maksud yang sama dengan katanya bahawa hidup dalam iman adalah hidup yang penuh bermakna. Dalam iman, hidup yang penuh dengan makna. Tetapi hidup tanpa iman, hidup yang tidak akan ada makna walaupun sesaat. Ini antara lakaran yang dibawakan oleh para ulama dalam tulisan-tulisan mereka, dan saya cetuskan dalam bentuk wording yang tertera dalam buku yang saya catatkan itu. Bukanlah segala-galanya pada saya, daripada kalangan ataupun pandangan para ulama kita salafun salih. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah sekalian, artinya
dalam kita melayani bahtera hidup ini, ada sesuatu yang kita nak kena pasakkan betul-betul. Dan hidup ini tak ada makna erti. Walaupun apa kita miliki dalam hidup ini ada makna kepada kita. Ini falsafah penting kita kena faham. Kita mungkin berpandangan hidup ini kalau dah cukup makan, dah berharta, dah boleh ada anak isteri keluarga, cukuplah. Apalagi kita tak makan minum dah selesai, harta benda dah dimiliki, anak-anak pun cerdik dan bijak pandai, contohnya lawa dan cantik, handsome, segala kita dah capai. Apa yang kita nak dalam hidup ini? Tidak begitu sebenarnya. Kerana hidup tak akan ada arti makna yang lebih utama, melainkan ada pemandu yang memandu kehidupan beragama kita. Satulah saya di muqaddimah mau menukilkan satu doa. Dalam hadis disebutkan bahawa Nabi ajar kita berdoa. Apa doanya? Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah wajabat lahul jannah, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Dan saudara, siapa yang ucapkan kalimah raditu billahi rabban, Allah Tuhanku, aku rada Allah Tuhanku, wa bil islami dinan, dan Islam agamaku, dan Muhammad Rasul Nabiku, kata Nabi, wajabat lahul jannatu, syurgalah tempat bagi mereka yang demikian. Syurga menanti, dan syurga tempat kediaman kita. Itu hadis. Jadi menunjuk kepada kita bahawa dalam hidup ini perjalanan kita mesti diwarnakan warna iman. Kemanisan iman adalah suatu rezeki yang paling besar sekali. Jiwa, hati, akhlak akan hidup. Tapi tanpa iman, akhlak akan mati, jiwa akan sakit, dan hidup kita tak akan bermakna sama sekali. Itulah tuan-tuan, perjuangan untuk memburu kemanisan iman, perjuangan yang tak ada sempadannya. Tak ada sempadannya. Sempadan kita adalah kematian. Sebelum Allah ambil nyawa kita masing-masing, memburu kemanisan iman suatu kefarduan, suatu yang mesti, yang wajib kita raih, kita usahakan. Inilah di antara sebuah perjalanan kita sedang bina, sedang bangunkan, sedang usahakan. Walaupun dalam ujian pelbagai yang datang, daripada hawa nafsu kita, kelemahan kita sekalipun, kita mesti berjuang dengan gigih. Untuk apa? Untuk melayakkan kita beroleh keredaan Allah, bukan kemurkaannya, melainkan kita untuk mendapat rahmat Allah, bukan kemarahannya, mendapat syurga Allah, bukan nerakanya. Ini yang saya kira sebagai mukadimah penting untuk meletakkan asas bicara kita pada ini dalam suatu bicara yang jelas. Dan ini di antara amanah yang paling besar sekali yang sedang kita pikul. Yang bercakap, yang berbicara sekarang bukanlah insan yang terbaik. Ada kekurangan, ada kelemahan, ada kesilapan dalam hidup. Tetapi dalam kesilapan kita buat sekalipun, dalam kita buat sekalipun, tetap jalan itu kita wajib cari kepadanya. Alhamdulillah. Satu dalam hal ini, antara poin pertama saya sentuh pada tuan-tuan perempuan pada hari ini ialah yang pertama sekali, kita mesti ada kesungguhan. Al-Mujahadah namanya.
Dalam lakaran agama kita ada 5 step yang kita kena pastikan berada bersama dengan kita. 5 step yang penting. Yang pertama, al-mujahadah, kesungguhan. Yang kedua, al-muhasabah, kita menghitung sentiasa dalam hidup kita, di mana kekurangan, di mana kekuatan, di mana baik, di mana buruknya. Yang ketiga, namanya al-muraqabah, kena sentiasa merasakan kita dipantau, dilihat, dinilai oleh Sang Pencipta Al-Khaliq kita tanpa cuai. Di mana pun kita berada, di mana lokasi berada kita, sekalipun berseorangan di khalayak ramai, muraqabah Allah. Kita merasakan kita dipantau dan kita mantau kehidupan kita. Itu yang ketiga. Istilah bahasa Arab ni, terus elok-eloklah. Yang keempat namanya al-mu'atabah. Al-mu'atabah dimaksudkan sebagai kita mencela diri sendiri atas kesilapan kita buat. Kita cela diri kita. Kita sebut tentang keburukan kita dan rasa hibur sedih kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Cela diri sendiri. Ya Allah, kenapa aku buat macam ni? Kenapa aku cakap benda yang dusta? Kenapa aku buat benda maksiat? Kita cela kita atas kelemahan kita, mengadu kepada Allah Azza wa Jalla. Itu namanya al-mu'atabah. Yang kelima namanya al-mu'aqabah. Al-mu'aqabah artinya kita mengambil tindakan, iqam, menghukum diri kita. Dan cara hukuman dalam Islam ini bukan kita tepuk muka kita dengan benda yang tajam, kita tampar, bukan. Itu bukan ajaran agama. Hentak kepala kepada batu, bukan. Muaqabah kita ialah kita bercakap dengan Allah secara istighfar, mohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, merintih merayu kepada Allah keampunan, kerahmatannya, keselamatan daripadanya. Kita hukum diri kita dengan istighfar. Itu namanya al-muaqabah. Tuan-tuan ya, pertama apa tadi? Al-mujahadah, bahasa Arab sikit ya. Yang kedua, al-muhasabah. Ketiga, al-muraqabah. Yang keempat, al-mu'atabah. Yang kelima, al-mu'aqabah. Ingat bah-bah tak apa dah, okey dah tu ya. Bah-bah tak apa, tak tahu, tak apa dah, boleh kot. Al-mujahadah, al-muhasabah, al-muraqabah, al-mu'atabah, al-mu'aqabah. Ini merupakan elemen penting dalam proses kita untuk mencari kemanisan iman. Dan memang begitu sifatnya. Kalau tak ada kekuatan mujahadah tadi, usaha tak ada, kesungguhan tak ada, apa kita dapat? Kosong. Allah hadir, program ilmu pun berfikir-fikir, tak datang, tak ada apa kita. Tapi ada kesungguhan, melawan nafsu, melawan keinginan yang datang dalam hati kita, melawan syaitan punya ugutan ataupun cercaan ataupun gangguan syaitan. Ada mujahadah kita. Ini penting. Dalam Quran Allah sebut dalam surah Al-Ankabut 69, apa kata Allah SWT? Al-Ankabut 69, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin." Dan orang-orang yang gigih berusaha mencari jalan-jalan kebaikan ilmu rata Allah ini, Allah akan permudahkan jalannya. Itu jaminan. Allah permudahkan jalannya. Usaha ada, gigihnya kita, dengan kemahuan mendalam nak pada kebaikan, pahala, redha, rahmat, ilmu, contoh, Allah tak akan kecewakan kita. Kita kental kekuatan. Nak rahmat Allah jam awal pagi sebagai contoh.
atas nama qiyam tahajud. Kita nak bangun bermunajat, minta, merintih, menangis, meratap ke sejadah pukul 5 pagi. Belum subuh contohnya. Usaha. Boleh tinggalkan selimut sekejap, tinggalkan tilam yang tebal itu sekejap, tinggalkan selimut tebal sekejap. Kenapa? Aku nak bangun untuk bermunajat jam 5 pagi. Nak berzikir, bertasbih, bertahmid, berqiyam, bertahajud, menghadap Allah. Nak segala-gala pintu rahmat kebaikan. Usaha tadi kita ada, dapat. Allah memudahkan insya-Allah. Tapi kalau kita niat pun tak ada, contohnya niat pun tak ada, kemahuan lagi tak ada, habis. Kita pun perjalanan hidup kita begitulah. Tanpa kita rasa nikmat bertahajud jam 5 pagi contohnya. Tapi kalau ada kemahuan, jadi ada kemahuan, insya-Allah akan beri kekuatan kepada kita. Boleh bangun walaupun sekejap. Sampai 2 rakaat, tak pun sampai 4, 6, 8 rakaat, 2 rakaat. Semua kemahuan itu ada. Macam tuan-tuan, patutlah kekuatan kemahuan ini satu benda yang besar dalam agama. Apalagi kita sentiasa minta kepada Allah Azza wa Jalla kekuatan-kekuatan itu. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Contohnya, ada satu cubisan doa pada Nabi SAW daripada Abu Dawud. Nabi bersabda, dia ajar kita berdoa, Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Ya Allah, perelokkan semua urusan amalku, ya Allah. Kita mohon, Allahumma ahsin aqibatana, ya Allah, aku mohon engkau perelokkan amal aku, ilmu aku, kehidupan aku, perelokkan, ya Allah. Kita merayu. Dan bila kita merayu pada Allah, Allah tidak akan sekali-kali mengecewakan rintihan munajat kita. Sebab itu sebutkan di awal tadi, memburu ke masa iman kita kena usahakan. Iman tak datang bagai pipih melayang, tak datang begitu mudah. Ia satu nikmat dan rezeki yang kita usahakan. Demi iman meresap dalam jantung hati asbab usaha kita, itulah kekuatannya. Jiwa kita lapar, tenang, bahagia, dan hidup kita pun rasa nikmat beragama. Dalam ujian datang pun kita akan hadapi dengan penuh keinsafan. Tak berserabut kata pelantan, tak serabut perut, bukan setakat rotaknya, perut tak serabut. Tuan-tuan sekalian, jadi pertama ialah kesungguhan. Dan itu titik penting dalam beragama. Kalau ada kesungguhan itu, maka insya-Allah segala apa kita buat nanti ada rahmatnya kita akan dapat insya-Allah. Namanya al-mujahadah. Soalan balik mujahadah. Bahkan kalau ikut kepada pandangan para ulama al-mutasawwifin, ulama tasawuf, termasuklah disebutkan oleh al-Imam Abu Laith As-Samarqandi, disebutkan juga oleh al-Imam Abu Qasim Al-Junaid. Ini ulama-ulama tasawuf yang terkemuka. Faktanya begitulah. Nak kenal mereka pun tak perlulah detail sangat, cukup dengar mereka sebut kepada kita. Bahkan kata para ulama al-mutasawwifun, ulama tasawuf, saat bila mana kita ada kemahuan itu dalam hati kita, Allah akan mula buka pintu hati kita. Niat itu penting. Suatu setengah ulama sebut, an-niyatus salihatu, niat yang salih merupakan kunci kepada amalan kita. Ulang balik, niat yang baik kunci pada amalan kita. Niat kita ada, niat jadi orang baik, niat nak berubah, niat berpahala, niat buat kebaikan, kunci penting. Niat yang baik dan seolah tersebut merupakan satu kunci utama dalam hidup kita. Bagaimana menunjuk kepada kita, niat itu penting. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Tiap amalan bermula niat. Satu niat itu kena ada. Kita pasal niat nak jadi orang yang beriman, orang yang baik, yang Allah redha, yang Allah beri kebaikan, Allah pelihara, Allah beri daya, rahmat. Niat kena ada. Kerana niat yang baik bukan kunci kepada sebuah kehidupan beragama. Itu di kalangan
para ulama tasawuf, termasuklah sebutkan tadi Abdul Qasim Al-Junaid, termasuk pandangan disebutkan bersama oleh Abu Laith As-Samarqandi dan ramai ulama tasawuf yang lain. Mereka jaga sangat bab niat itu. Betullah bab niat ini pun kadang-kadang menjadi satu tajuk yang penting untuk kita berada di lorong hidup yang betul. Niat itu penting. Niat nak berubah tu. Betul konsep niat ini kalau ikut kepada para ulama penting. Bagaimana cerita dalam hadis Nabi SAW tentang seorang pemuda lelaki yang telah membunuh 99 orang. Satu hadis yang sahih pada Rasulullah mencerita tentang dia bunuh 99 orang. Bunuh orang, dosa besar. Tapi sampai setahap dia mula nak berubah. Ada niat nak berubah. Dicari orang yang berilmu, diajar kepada dia bagaimana cara untuk berubah. Tiba-tiba jalannya dia meninggal dunia. Niatnya itu. Akhirnya jalan nak berubah, tapi tengah jalan dia meninggal dunia. Cerita panjang tetap ringkasnya ialah niat dia nak berubah tadi. Akhirnya Allah SWT gantikan dengan pintu keampunan. Belum pun dia berubah lagi pun, dia belum sampai kampung nak pergi, nak berubah, tapi niat berubah pada. Alhamdulillah. Rezekinya dia mati dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Buat kita sekarang niat macam mana? Niat kita adakah tidak ada? Yakinlah puan-puan, tuan-tuan dan sekalian, niat yang baik itu kunci pada amal kehidupan beragama kita. Dan niatnya dalam hati. An-niyatu mahalluha al-qalb. Dalam hati kita niat nak berubah, nak buat kebaikan, nak cari pahala, dia tak ada masalah. Tak lepas di bibir pun tak apa. Dengan hati memadai sebab Allah lebih tahu rasa hati kita. Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis. Allah tahu apa rasa dalaman kita, kemahuan keinginan kita. Niat yang baik itu Allah tahu. Yang penting ialah niat itu penting. Ini sebagai titiklah kepada titik perubahan dalam kehidupan baik. Itu satu. Yang keduanya, tadi sebut tentang mesti ada niat, mesti ada kesungguhan. Tapi yang lima tadi saya tak bincanglah tentang al-muraqabah, al-muraqabah, al-mutaba'ah, al-mu'atabah, termasuk al-mu'aqabah. Itu bukan isu kita ini. Itu kemudian insyaAllah. Baik. Dalam kita nak memburu kemanisan iman dalam beragama ini ialah bila hati kita benar dengan iman, maka apa yang akan berlaku? Kita dalam hidup tuan-tuan yang kita kena raikan sama ialah persoalan kehidupan agama kita. Dalam bahasa agama, akhlak. Perangai, watak, sikap, itulah akhlak. Bila iman kita bertapak dalam hati, iman itu berada dalam jiwa hati kita, insyaAllah akhlak pun kita terpuji. Akhlak akan menjadi akhlak yang terpuji. Sebab iman memandu kepada sebuah kehidupan. Tapi kalau iman tak meresap dalam hati, jantung tak melekat, bagaimana akhlak akan sempurna? Tak akan sempurna. Itulah seorang ulama salafun as-salih ditanya tentang bagaimana kedudukan akhlak dalam kehidupan beragama. Bagaimana kedudukan akhlak dalam kehidupan beragama? Apa kedudukannya? Dijawabnya dengan perkataan cukup ringkas dan padat. Kata mereka, akhlak masdarnya adalah iman. Masdarnya apa dia? Punca. Masdar ini kalau bahasa Arab mana punca. Stasiun punca dan masdar punca. Akhlak masdar adalah iman. Artinya kita nak bina akhlak terpuji. Kalau iman kita bodoh, jangan cakaplah. Tak akan terbangun iman kita. Akhlak makin buruk. Iman tak ada, kita menipu. Iman tak ada, kita dusta. Iman tak ada, kita bermaksiat. Iman tak ada, akan buat kejahatan. Bila iman ada, akhlak terbangun terpuji. Patut banyak dalam soal kita ini, bila iman kita ada, akhlak akan terbangun. Macam mana kita nak bercakap benda dusta dan bohong? Kalau iman kita dalam hati, tak tergawak kita. So kita faham,
Dusta, bohong, satu akhlak yang buruk dalam Islam. Iyakum wal kadhib. Nabi pun langgar. Jaga-jaga, jangan dusta. Kenapa? Al-kadhib khianatu. Dusta itu adalah pengkhianatan pada Allah dan Nabi SAW kepada manusia. Jadi kalau kita ada iman, kita tak berdusta, tak berbohong, tak akan cakap benda-benda yang keji dan maksiat. Bukan saja isu kita berbohong, bahkan semua benda buruk. Orang beriman mana mencaci? Orang beriman mana nak bercakap dusta? Orang beriman mana dia nak bercakap benda yang kotor dan keji? Mana nak dia nak adu domba? Mana dia nak putus rahim? Orang beriman, maka akhlaknya terpuji. Dia tak dusta, dia tak caci maki, dia tak berbohong, dia tak mengeji, dia tak mencaci, dia tak menghamur, tak menghasut, dia tak akan berdomba. Tapi hari ini yang kita paling takut ialah bila iman sudah kering dalam hati, tak bertapati, akhlak kita rosak. Kita lah pencut kepada satu masalah. Bohong, dusta, menipu, kata ke orang, maki hamur orang, dengki, dendam, berdoa macam-macam. Ini yang berlaku. Dan saya kira inilah ukuran kita dalam hidup kita. Pada hari ini kalau saya lah dalam hidup saya suka mengeji, suka mencaci, adu domba, suka kata mengata, suka mencarut, macam itu. Itu tandanya iman yang tak hidup. Kita kosong pada kita. Tapi iman kita ada, insya dia akan bawa kita pada akhlak terpuji. Jadi akhlak ini masdar iman. Itulah tuan-tuan yang rahmat Allah sekalian. Satu ketika Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, riwayatnya disebutkan daripada satu kitab dituliskan Muhammad Hajjaj Al-Khatib tentang cerita Umar, akhlak Umar dan dalam kehidupan beliau seorang tokoh yang besar. Satu ketika Umar radhiyallahu anhu didatangi oleh seorang hamba Allah yang berkasar. Dan kita Pak Umar dia pun orang kasar sebenarnya. Tapi ada orang datang dengan suara yang kasar. Lalu suaranya mengasari Umar radhiyallahu anhu. Dan Umar radhiyallahu anhu pada khalifah. Lalu orang datang bertemu dengan kasar dan bahasa yang kasar, bahasa yang tak lunak. Umar tak bercakap, tak bersuara. Sakit, berdiam. Ini cerita disebut daripada kitab Hajjaj Al-Khatib. Lalu bila Umar berdiam, sahabat lain pun kata, Umar mengalah ke? Biasa Umar kalau orang angkat suara, dia lagi angkat. Dia pun orang bengis, gagal. Tiba-tiba Umar berdiam diri. Tak bercakap, tak bersuara, sekadar dalam keadaan tengok wajah lelaki bercakap kasar tadi. Dan cerita saya tak sebutlah apa cerita, tapi yang penting adalah ada kekasaran. Tak lunak bahasa si lelaki tadi ketika Umar khalifah. Ini pun satu isu juga ya. Cuma seorang khalifah dihujani dengan kata-kata yang berat macam-macam. Kalau juga sekarang tak apa. Polis tangkap orang ni, contohnya. Tak apa, tangkap. Umar dia tak bercakap. Sahabat-sahabat kata, Umar membiarkan orang itu bercakap kasar. Apa kata Umar radhiyallahu anhu? Dha'hu. Maksudnya, biarkan dia bercakap. Kata Allah, biarkan dia bercakap. Aku nak dengar apa dia cakapkan itu. Mungkin betul apa dia cakapkan, dan mungkin salah. Da'hu. Biar dia bercakap, aku nak dengar. Dan biar dia bersuara, aku akan dengar saja. Di penghujung cakap pada kita tadi, apa kata Umar radhiyallahu anhu? Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang telah mengutus orang manusia menegur Umar, dan Umar ada kesilapan. Tuan-tuan sekalian, yang sudah ambil cerita daripada nas dan itu bagaimana akhlak Umar radhiyallahu anhu. Umar berakhlak tinggi dalam kerangka itu sebab ini yang ada berarti iman. Dia tak angkat suara, bahkan dia kata alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Ada orang boleh tegur Umar atas Umar punya kesilapan.
Ialah cerita ini bukanlah cerita yang memberi kita makna mendalam pun, tetapi maksudnya ada. Betul, kita dalam hidup ini, bila iman bertapak di hati jiwa, akhlak kita akan akhlak terpuji. Hari ini tuan-tuan, kita nilai itu. Saya nilai kehidupan saya, muhasabah diri saya. Maka kita takut, kita bimbang. Dan sampai satu tahap dalam hidup ini, kita jadi insan yang rosak hati, rosak jiwa, rosak akhlak dengan sikap-sikap yang tak elok tadi, adu domba, kata mengata, caci mencaci dan seumpamanya. Kan iman kita iman yang tidak sehat, iman tidak sempurna. Kita rugi besar. Betul, dalam hidup ini akhlak terbangun disebabkan iman yang kukuh dan kuat. Sebab itulah iman dan akhlak ini tak boleh berpisah sama sekali. Tanpa akhlak, iman tidak ada. Tanpa iman, akhlak tidak muncul. Tapi gabungan keduanya akan menghasilkan sebuah kehidupan yang baik. Kalau tidak, hancur, musnah sebuah kehidupan. Dan kita dalam hidup, tuan-tuan, kita paling takut ialah bila mana akhlak kita hancur, musnah, menyebabkan kita hilang moral sebagai manusia yang sebenar-benarnya. Lebih takut kalau kita lahir sebagai manusia yang hilang segala-galanya, macam binatang. Perangai, sikap, watak, gelagat kita macam binatang yang tak ada akhlak. Dari sudut kehidupannya, tak tahu dosa, pahala, haram, halal, dosa, tak faham. Dia tahu binatang, apa dia? Tak kira baik buruk, dia makan. Busuk, mau, wangi pun dia makan. Itu binatang. Kita macam kita nak bina kata kita dengan kemanisan iman yang membara, dan disebabkan itulah akhlak kita menjadi akhlak yang baik. Kemudian satu elemen yang lain lagi dalam hidup kita ini, bila akhlak terpuji, akhlak kita baik, alhamdulillah, dia jadikan hati kita hati yang bercahaya. Sebab di samping akhlak itu dan tempat iman yang baik, sebenarnya satu elemen yang penting ialah hati kita adalah raja sebuah kehidupan. Akhlak yang baik bergantung atas hati. Suatu al-qalb, hati kita mesti hati yang bersih. Ada satu hadis, walaupun tak disebut hadis yang sahih, ada ulama mendhaifkannya, tapi maksudnya ada makna. Al-Albani mendhaifkan hadis ini, tapi ada ulama yang bawa hadis dalam kerangka maknanya baik. Apa katanya? Disebutkan dari riwayatnya, saya pun menerima hujah hadis agak dhaif, tapi maksud tersirat. Apa dia? Innal qalba yasda'u kama yasda'ul hadidu. Hati boleh berkarat bagaimana berkarat sebatang besi. Sebatang besi kalau tak tengah-tengah hujan panas yang terik macam ni, tak lama berkarat lah, walaupun dia putih melepak pada awalnya. Hati kita pun sama. Hati kita boleh masuk elemen-elemen yang buruk, hati berkarat. Hati kita asal bersih, mulia, dan besok elemen-elemen tak baik, hati kita mula kotor, hati mula sakit, hati kita mula bermasalah, hati mula mati. Allahu Akbar. Betullah tuan-tuan, elemen hati pun penting. Betullah dalam proses kita beragama ini, amal-amal kita banyak keadaan bersifat untuk bersihkan hati. Soalan balik, banyak elemen dalam kita beramal untuk bersihkan hati supaya hati jadi bersih. Hati beriman bukan kufur, hati yang benar bukan salah, hati yang sakit, hati yang hidup bukan sakit. Itu elemen utama. Maka kita dalam kita beribadah, kita bersihkan hati. Dalam proses kita hati, kita berzikir, bertasbih, kita bertahmid, kita istighfar kepada Allah Azza wa Jalla. Itu jalan-jalannya. Kita berzikir, kita tasbih, kita bertahmid kepada Allah Azza wa Jalla, dia akan menjadi sesuatu yang boleh membina hati. Yang sakit akan sembuh, yang mati akan hidup kembali. Akhirnya hati kita akan jadi hati yang boleh merajai sebuah kehidupan. Dorongan kepada kebaikan pada hati yang bersih. Nak buat tu, buat ini, nak buat kebaikan, buat pahala, kita pada hati bersih. Betullah hati ini perlu dibina,
dibentuk, dicana, dibelai, diraih, disuntik dengan kekuatan ilmu dan iman secara berterusan. Dan amal-amal salat kita semuanya ke arah untuk menjana hati yang bersih. Waktu Nabi sebut dalam hadis masyhur, Nabi sebut kepada kita, ala wa inna fil jasadi mudghah. Dalam hidup kamu, dalam badan kamu seketul daging, seketul darah yang beku. Kata Nabi SAW, itulah hati. Kalau baik, baiklah segala-galanya. Kalau buruk, buruklah segala. Ala wa'il qalb. Hati. Kalau kita dalam hidup ini, antara benda yang kita minta sangat-sangat hidup kita apa dia? Allahumma ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala ta'atika. Ya Allah, ya, kita merayu kepada Allah. Kita merayu. Ya Allah, aku merayu kepadamu, ya Allah. Tegapkan hatiku, teguhkan hatiku atas ketaatan, atas kebaikan. Hati kita tak bergolak, tidak berbolak-balik, tapi teguh dalam kebaikan. Datanglah ombak badai dengan sulam macam-macam, hati kita bergajah dalam kebaikan dan cari kebaikan. Batulah dalam satu tulisan yang menarik yang diungkapkan oleh Al-Imam Al-Maqdisi dalam kitabnya Madarij As-Salikin, satu kitab yang ada terjemahan. Kalau tuan-tuan boleh semak terjemahan daripada Pustaka Salam. Kitab ini kitab yang penting dimiliki jugalah. Madarij As-Salikin karya Al-Imam Al-Maqdisi, ada tahzib ringkasannya yang diterbitkan Pustaka Salam, 2 jilid bahasa Melayunya, ya bahasa Arab pun ada 2 jilid, yang terbaru, yang lama 1 jilid. Dalam bicara tentang hati oleh Al-Imam Al-Maqdisi dalam kitab Madarij As-Salikin itu, dia sebut bahawa proses membina hati, proses meluruskan hati, proses didik hati, proses menjana hati ini hanya akan boleh berlaku bila kita dapat selesai 3 perkara. Proses membina, menjana, bukan boleh sebut menjana, membina hati, boleh dengan 3 perkara. 3 perkara. Yang pertama, kata Imam Al-Maqdisi, ialah bila kita sejahtera ada keikhlasan dalam kita beribadah. Punca pertama, ikhlas dalam kita beribadah. Patutlah bila kita ada keikhlasan yang baik dalam jiwa kita, ikhlas dalam beramal, ikhlas apa sajalah, infak, ikhlas, menyumbang masa, ikhlas, buat ibadah ikhlas, dia menjadi asbab kepada hati boleh terbang. Pertama, ikhlas. Dan yang kedua, kata Imam Al-Maqdisi rahmatullahi alaihi, kita boleh jana hati, bina hati dengan kita sentiasa buat ibadah secara berterusan. Al-istimrar fil amal, buat ibadah berterusan, jangan henti. Sedikit pun buat, banyak lagi. Contoh, kita dalam keadaan kita beristighfar, terus istighfar, tak banyak pun istighfar. Kita buat apa kebaikan, berzikir tasbih, teruskan. Sebab selesai zikir tasbih ini, tak kita duduk dalam keadaan bertasbih, berpegang tasbih, tak payah. Kita bertasbih bila masa, tak banyak buat tasbih pun tak apa. Kita boleh ucap bibir kita dengan perhiasan bibir, subhanallah, di mana kita berada, sebut, lafazkan. Di dapur kita berada, dalam keadaan kita berada, di rumah, di luar rumah, di perjalanan, kita istiqamah dengan istighfar, dengan tasbih, tahmid, zikir. Itu nadi kuatan hati kita. Pertama, ikhlas. Kedua, berterusan, istimrar dalam kita bertasbih, bertahmid kepada Allah SWT. Yang ketiga, hati boleh diluruskan, dibentuk, dibangun, dicanang, dibina dengan penuh keimanan, ketakwaan bila kita sentiasa melakukan istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini satu benda besar. So ada ulama yang kata libasul mu'mini taubatuh. Pakaian orang beriman
libasul mu'min taubatuhu. Pakaian orang beriman taubat. Taubat tuan-tuan, pakaian kita. Pakaian kita. Lalu istighfar, taubat ini pakaian kita harian, bukan bulanan. Harian. Pagi, petang, siang, malam, pagi, petang, dan sejak dini hari, maghrib, isyak, subuh, asar. Tak kira. Itu pakaian kita. Dan bila kita istighfar, kita bertaubat, maksudnya kita kembali Allah Azza wa Jalla, kita dapat luruskan hati. Jadi 3 jalan. Dengan kita ikhlas, dengan kita berterusan dalam kita buat amal-amal yang mendekat pada Allah Azza wa Jalla, zikirnya. Ketiga, kita istighfar. Ini 3 amalan. Pasti. Sebab hati tidak boleh tak terbina bukan dengan 3 amalan tadi. Hati bukan boleh digosok-gosok sekadar itu, ataupun hati sekadar ditiup-tiup dengan air, apalagi air penawar ke, tak jadi. Minum air yang dibacakan ruqyah 10 botol pun bukan proses bina hati. Hati tak akan jadi cerdik dan bijak dan baik dengan sekadar itu. Tak ada jalan bina hati, kata para ulama, maksudkan kita al-maqdisi tadi ialah dengan ikhlas dalam kita beramal, dengan istimrar dalam kita bertasbih, berzikir kepada Allah, ketiga kita istighfar kepada Allah. Ini proses. Jadi kesemuanya tuan-tuan merupakan di antara benda-benda yang kita kena angkat. Sebab akhirnya pemandu dalam hidup adalah iman. Apabila iman memandu kita, maka perjalanan pasti selamat ke destinasi. Iman tidak pernah menipu kita. Iman tidak pernah mengecewakan kita. Iman tidak akan pernah menyusahkan kita. Iman tak akan pernah membantu perjalanan kita. Tapi lain pada iman, nafsu, syahwat, syaitan boleh membunuh kehidupan beragama kita. Dalam Al-Quran sebut kepada kita, innamal mu'minuna alladhina idza dzukirat, dalam surah Al-Anfal, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allah sebut tentang orang-orang beriman. Bila mana kalau mereka tukar kata Allah SWT, mereka dalam keadaan dzukirat, disebut nama Allah, wajilat qulubuhum, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Surah Al-Anfal ayat yang kedua, ketiga. Allah sebut kepada kita ciri orang percaya. Patut iman tak pernah akan mengecewakan kita. Iman tak akan pernah menyusahkan kita. Tapi iman akan sentiasa membahagiakan kita. Dan bila sampai tahap iman telah berabar jadi pemandu kita, perjalanan kita akan selamat ke destinasi. Bukan takat kita nak ke Keropok, ke Banting, ke Johor, ke Kelantan, tapi untuk sampai ke alam barzakh dan sampai ke tempat yang paling akhir, ialah menuju kepada syurga Allah Azza wa Jalla. Iman. Tak ada bekalan yang lain kita akan bawa. Dalam surah Asy-Syu'ara 88, Allah sebut dalam ayat Asy-Syu'ara 88. Apa kata Allah Azza wa Jalla? Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari akhirat nanti, Allah cakap tentang hari akhirat. Yawma la yanfa'u malun wala banun, tak ada manfaat sama sekali akan harta benda dan anak pinak, kecuali illa man atallaha biqalbin salim, kecuali mereka yang datang menghadap Allah dengan penuh keimanan. Ya, dia ada keluarga, dia ada harta, tapi keluarga dicana dengan ilmu dan keimanan. Dia berharta, dia harta dicana dengan kewajiban dengan iman. Pada masa itu, kata Allah, ia beri manfaat keimanan kamu. Qalbin salim, hati yang sejahtera. Hati yang sejahtera, tuan-tuan. Kalau kita pada hari ini, kita nak sampai, itulah kita punya desa kita akhir. Desa kita akhir mana? Waktulah satu soalan ditanya oleh Al-Imam Al-Ghazali
dalam kitabnya Bidaatul Hidayah ada satu soalan ditanya, ila aina masiru nahnu, kemana kita penghujungnya? Kita hidup itu ada 3 soalan bertanya ni. Ada 3 soalan kena tanya diri masing-masing. Soalan yang pertama, min aina, dari mana kita? Yang kedua, kenapa kita diciptakan? Yang ketiga, kemana kita akhirnya? Ini 3 soalan bonus penting ni. Yang pertama, dari mana kita? Supaya kita tak lalai, kita tak lupa, kita tak leka. Yang kedua, apa tujuan kita hidup? Apa matlamatnya? Sekurang jawapan ada surah Az-Zariyat 25 tadi. Kita baca di mula tadi. 26 Az-Zariyat. Penghujungnya ialah kemana kita? Ila aina masir nahnu? Ila aina masiruna nahnu? Kemana kita penghujungnya? Ini soalan yang kita kena tanya. Kalau kita tanya soalan itu, kita akan nampak di mana kita, kemana kita, dan akhir kemana kita. Kalau tidak kita lalai, tuan-tuan. Kita lalai, kita lupa. Saya termasuk bukan orang lain. Kita akan berada di laluan yang mungkin jauh daripada agama. Hidayah tak dapat, rahmat tak tercapai, ilmu tak dapat, iman tak berbekas di hati, akhlak kita rosak. Ya Allah, ya Tuhan kami, kita nak, ya kita ialah kemana kita? Jawapannya, aku akan kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa inna ila rabbika ruj'a. Al-Alaq ayat yang ke-8. Sesungguhnya kepada Tuhan kamu akan kembali. Allah sebut dalam surah yang lain, Az-Zumar ayat yang ke-6 pun sambut kepada kita. Dan sampai masa kita akan berkata Allah, fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Dan sampai masa kamu akan diberitahu tentang amal kamu di kehidupan kamu selama kamu hidup dahulu. Maka marilah sama-sama kesempatan 3 minit terakhir azan berkumandang untuk sama-sama kita bermuhasabah, memburu kemanisan iman. Dan usaha ini, usaha kita masih hidup. Pada waktu kita masih ada rezeki, nikmat usia, nyawa, masa, tenaga, waktu. Jika Allah tak berikan kita rezeki tersebut, nikmat usia dan tak ada, nikmat sihat pun tak ada, apa kita ada, tuan-tuan? Tak ada apa dah kita. Kita hidup ini, kita mampu mencari iman masa kita masih ada rezeki. Macam kita sekarang, bergerak, bangun, duduk, berjalan, macam-macam. Di satu masa Allah tahu pada kita nikmat rezeki kehidupan. Tak mati pun Allah tahu nikmat kesihatan. Terlantar, tak bercakap, tak bersuara, tak kenal rogan. Apalah kita pada nilai kita dah tak ada sebenarnya. Kita manusia tetap manusia, tapi nilai kita dengan ibadat, dengan ilmu. Patutlah jangan kita lengah-lengahkan usaha ke arah mencari, memburu kemanisan iman. Kan sesungguhnya nikmat kehidupan yang kita nikmati ini adalah satu amanah pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita nak hidup dalam suasana kita beroleh redha, hidayah, barakah pada Allah SWT. Redha dapat, hidayah pun dapat, barakah pun tercapai. RHB, mudah nak ingatlah. RHB, Rashid Hussein Bank. Oh silap, ini live, tak boleh sebut sepatutnya. Ya. Kita nak sebut begitulah mudahnya. Kita nak capai redha Allah yang berkekalan, hidayah Allah yang berterusan, dan berkat yang memanjang sampai ke mati. Mudah-mudahan Allah rezekikan saya dan kita semua insya-Allah kehidupan yang sebaik-baik kehidupan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan akhirnya sampai penilaian akhir pada Allah Azza wa Jalla, penilaian kita tetap penilaian paling terbaik. Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Sambung sikit. Dzalika liman khasya rabbah. Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Dzalika liman khasya rabbah. Surah apa tu? Surah Al-Bayyinah ayat terakhir. Allah redha dengan kita
dan kita tetap redha pada Allah Subhanahu wa taala. Apa sifatnya? Dzalika liman khasyya rabbah. Orang yang benar-benar takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Takut dengan maksud makin dekat, bukan makin jauh. Takutkan binatang, kita makin berjarak. Takut ke binatang buas, kita makin jauhi. Kita ke Allah, kita makin dekat. Makin dekat. Karena ketakutan kepada Allah itu kenapa? Takut azabnya, takut seksaannya, takut kemurkaannya, takut sesuatu yang boleh menyusahkan kita di alam mahsyar nanti. Justru tuan-tuan, boleh sama kita sentiasa wasabah dengan penuh keinsafan. Dan sekadar apa sampaikan pada ini bukan bermakna saya bercakap orang paling terbaik, tidak. Saya bercakap dalam nada seorang hamba Allah yang masih ada kekurangan, ada kelemahan. Tapi saya mengajak diri saya, mengajak tuan-tuan untuk sama-sama kita membina sebuah jambatan hidup yang sejahtera, yang selamat, terhias kita dengan ilmu yang bermanfaat, amal yang berterusan, istiqamah yang berpanjangan dalam rahmat redha Allah Subhanahu wa taala. Ingat satu perkataan penghujung saya untuk hari ini, untuk diri saya dan tuan-tuan, puan-puan semua. Siapa yang benar-benar rindu nak bertemu Allah Azza wa Jalla, Allah rindu nak bertemu dengannya. Siapa yang dengan Allah agak jauh, tak berat pun nak bertemu Allah, Allah lagi tak nak bertemu dengannya. Man ahabba liqa Allahi ahabba Allahu liqa'ahu, wa man kariha liqa Allahi kariha Allahu liqa'ahu. Siapa yang nak bertemu Allah, rasa sayang kasih nak tengok Allah, bertemu Allah nanti dengan penuh keinsapan, Allah nak bertemu dengannya. Tunggu masa saja. Tapi siapa yang bencikan Allah, mencari jalan hidup yang sonsang dalam hidup beragamanya, kata Allah, kata Nabi, Allah tak akan nak bertemu dengan sama sekali. Pilihan kita di mana? Yang pertama, insya-Allah kami rindu nak tengok Allah nanti satu ketika nanti. Rahmatlah kita dapat. Amin. Betul sekadar azan berkumandang. Maaf kalau ada kesalahan bahasa, salah bicara, kata-kata tidak menyenangkan. Moga-moga sampai mesej buat diri saya bercakap pada kalian semua. Allah benar, sesuai balik pada Ustaz Syahrizal. Mungkin beliau ada rumusan, Ustaz buat rumusan Ustaz. Tambahan-tambahan yang patut sebagai peringatan bersama. Aqulu qawli hadza. La haula wa la quwwata illa billah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Itulah sekadar apa yang sampaikan. Terima kasih kepada tujuan sekeluarga dan kita doa khusus kepada beliau dan keluarga. Mudah-mudahan musafir beliau keluar negara bersama anak mudanya yang berdua, bersama isteri, dalam rahmat Allah dipermudahkan urusan musafir, pergi dengan baik dan kembali dengan kebaikan, keselamatan. Dan kepada kita semua juga
Moga kita semua dalam rahmat Allah Azza wa Jalla. Terus sekadar saya nak sampaikan sekian. Wassalamualaikum